Oke, assalamualaikum. Kesayangan-kesayangan hamba. Kita hari ni nak buat look kat makeup cantik, comel, saya got mampu. Ni okey, so ni muka tak makeup tapi Bella dah letak lip tint lah. Okey, so first macam biasa kita pakai skincare dulu sebab siang ni kenalah kalau boleh pakai skincare. Malam tak apalah nak tidur, satgi nak buat makeup pula. Ni siang satgi kita nak keluar pergi berjalan. Bella nak kena pergi Tesco satgi. So kita nak letak skincare sikitlah sebelum kita pakai kita punya makeup. Nah, skincare kalau boleh kena perhati beri lebih perhatian. Nah. Okey, so first Bella akan pakai toner daripada Nafura. Macam biasa, okey, yang ni memang skincare Bella yang wajib Bella pakai. Okey, siapa yang tak biasa tengok ni ialah toner daripada Nafura. Okey, dalam rangkaian produk Royal Pine daripada Nafura. Okey, sebab Bella memang pakai satu set, dia punya pencuci, dia punya toner dengan moisturizer. Okey, toner dia land daripada land, tak ada alkohol. Okey, kebanyakan toner dia letak alkohol, dia letak merkuri dan sebagainya macam-macam lah. Kak Bella tak tahulah, tapi yang tu yang boleh kata muka lincin lah, muka 5 hari boleh putih lah, tapi Kak Bella tak mau macam tu. Kak Bella nak kulit kita bersih saja. Even though ada paut-paut jerawat apa semua, tapi kita nak kita punya pores, kita punya apa tu bersih dan juga cepat sikit kita punya parut jerawat tu hilang. Nah, sebab Kak Bella sendiri jenis sebulan sekali main dengan period tu habis dah muka, memang akan naik banyak. Yang ni sangat-sangat bagus sebab dekat dalam dia ada niacinamide, dekat dalam dia ada ekstrak-ekstrak tumbuhan yang sangat-sangat bagus untuk kulit. Nah, okey, dia ada satu agent yang kita panggil dia MSM. Okey, MSM ni ingredient dia sangat-sangat bagus untuk improve kita punya kulit. Ha, nah, siapa yang tak tahu dia sangat-sangat bagus untuk improve kita punya skin condition. Siapa yang tak tahu lah, nah, kita cakap bahasa Inggeris pula. Okay, tengok Kak Bella macam pro sikit dah makeup. Alhamdulillah, tak apa. Pro tak apa lah. Lama-lama okey. Dulu-dulu perosok lah ni pro. Okay, so Bella tuang atas kapas kita punya toner. Okay, kita tarik. Jangan risau, toner ni tak ada alkohol. Bila ada alkohol, orang kulit kering tak boleh pakai lah. Yang ada alkohol, dia akan lagi keringkan. Tesco ada timun jeruk, dah ada. Bella nak pergi beli ni, habis dah timun jeruk Bella. Okay, so Bella letak macam tu, dia boleh buang sikit-sikit lah kotoran dekat muka kita. Contoh kita kalau tak makeup lagi pun, kadang dia ada kotak-kotak kat muka kita lah. So kita kena letak toner dulu baru mekap kita bersih je. Ha, dan juga dia boleh tolong siapa yang ada masalah pori-pori tu terbuka, boleh pakai yang ni. Alhamdulillah Bella pakai hak ni, pori-pori Bella yang makin dulu ni besar lah ni, ya Allah, kecil dah. Ha, kurang sangat dah, tengok nah. Ha, dia makin kecil lah. Ha, tak ada lah, sampai tak ada langsung, gila tak boleh nafas kulit aku mampu terkata. Hai Bella cantik lah, terima kasih. Okay, tarik je macam tu. Okay, lepas tarik macam tu, kalau hampa nak pedap sikit dekat kulit pun boleh. Tuang-tuang macam tu, dia macam budak sejuk tau bentuk dia. Dia punya cisayak dia tu, syok je. Ha? Lepas tu hampa letak macam tu boleh bagi dia serap. So, dia 2-in-1. Okay, dia sekali dengan serum. Nah, so tak payah kalau kata hampa nak pakai satu set Royal Pine ni, boleh je. Okay, boleh je. Terus letak dia punya toner ni sebagai serum sekali macam ni. Ha, dia akan serap masuk dalam skin kita. Sedap lah pakai. Sebab dia senang serap. Ha, nah, lepas tu dia tak gatal, tak sakit, tak pedih. Kadang tu pakai toner pedih. Bella tahu, Bella biasa pakai. Yang ni dok langsung sebab dia punya ekstrak tumbuhan dekat dalam ni, kebanyakannya semua ekstrak tumbuhan. Nah, so sangat-sangat bagus untuk kita punya skin. Yang ni kita manufacture dekat Korea lah. Okay, produk dia. Okay. Sangat-sangat bagus untuk hydration. Siapa yang kulit jenis tak lembab, kita nak pergi dia toin-toin. Cantik lah. Nah. Okay, pakai skincare dulu. Nah, sayang baru boleh pakai makeup. Okay, siap dah yang tu, baru Bella akan pakai moisturizer Bella lah. Ni turutan pakai skincare lah. Pakai awak punya cleanser atau pencuci. Lepas tu boleh pakai toner ataupun essence. Baru serum, baru moisturizer. Ni moisturizer Bella. Ha. Okay, siapa nak beli tekan je link kat bawah. Okay, so Bella letak moisturizer. Okay, moisturizer pun Bella pakai Royal Pine. Okay, yang ni sangat-sangat bagus untuk matikan kuman. Siapa ada masalah masalah kulit ada jerawat kan, dia cepat kering jerawat kita. Dan share, nampak-nampak Nisa Muari. Hai Anisha Zwani. Hai Ila. Assalamualaikum semua. Kita nak ajak makeup lagi ni. Ikutlah hampa yang mana yang boleh makeup dah. Tak apa, kita belajar lagi. Belajar lagi. Oh, kami dah pandai sikit lagi cakap cantik. Alhamdulillah, rezeki hampa. Oh, kenapa cantik sangat? Cantik apa? Bella tak makeup lagi. Bella nampak berisi, memang berisi hampa. Makan banyak. Okay, so kita letak je moisturizer. Okay, pastikan bagi dia serap dulu nah. Sebelum kita nak buat yang seterusnya, tolong bagi dia serap cantik. Hai Ku Erishana Suha. Selalu tengok aunty, terima kasih. Okay, Bella suka urut-urut naik lagu tu. Bagi kulit kita anjay. Ha, nanti bila kita tua sikit lagi, kulit kita tak cepat kendur. Biar dia kendur langkin. Nak ikat kendur tak muka kita. Ha, happy Eid Mubarak. Hai Farah Wahidah. Eid Mubarak. Hai Syafa. Okay, kita bagi dia. Oh, bagi dia duduk gitu. Ha, tu. Okay,
kilat elok lah sikit muka tu. Eh, nak make up segak lah. Okay, beza set hijau dengan set pink lah. Set hijau ni untuk orang yang kulit berminyak dan juga kulit sensitif yang ada jerawat. Okay, yang pink ni pula untuk normal skin. Siapa yang tak ada masalah kulit sangat pakai warna pink ni lah. Okay, macam biasa nak siang kalau boleh pakai sunblock nak kat belah habak kalau boleh. Kalau kata cik tak mau pakai tu rugilah, nanti kulit cik bila tua sikit lagi sunblock ni lah akan tolong tau. Sebab sunblock ni dia akan tapis UVA dengan UVB yang mai daripada sinaran matahari. Okay, dan juga orang kata blue light daripada screen handset kita tu. Handset kita sebenarnya ada blue light. Okay, laptop pun ada, lampu-lampu kat kita pun ada sebenarnya. Ha, yang ni semua yang akan jahanamkan kulit kita tu. Okay, macam biasa bila pakai sunblock daripada Elegant Beauty, bila suka yang ni sebab dia jenis tak melekit langsung. Oh, susah sebenarnya nak cari sunblock ni. Kadang tu dia melekit. Dan yang ni juga dia boleh jadi whitening emulsion yang bagus untuk orang kata apa, mencerahkan kulit juga. Okay, dia ada SPF 50. Nampak tak? Bila kita tak pakai makeup pun, tak pakai, katalah tak memakai foundation, letak je sunblock ni, kulit hampa nampak cerah. Dia tak kelabu, nampak cerah je skin, nampak merah-merah je. Sebab tu bila suka pakai. Okay, so bila suka urut, bagi dia serap cantik sunblock kita. Bawah-bawah mata ni kat sini semua kena letak. Barulah satgi matahari sah talau kat muka kita, dia tak lekat loh. Hak pelik-pelik tu, dia tak burn kulit kita. Lepas tu kulit kita pun bila tua ni dia tak jadi kendok bagai-bagai. Siang ni pakai sunblock kat bila cerita. Dengar cakap kat bila. Letak je. Dia tak melekit. Sedap je pegang. Kalau kata hari hampa malas nak make up, letak sunblock ni pun segak dah. Okay, siap. Bella macam mana pun Bella akan pakai sikit lah primer CPG nah. Sebab yang ni my favourite. Kalau tak letak yang ni, bagi Bella kulit Bella kurang halus lah dekat bahagian yang pori-pori terbuka ni. Dia akan nampak sikit. So Bella letak yang ni, kita punya pori tu akan nampak halus je. So macam kita tak ada pori lah, nampak licin je sekejap bila make up. Sebab tu hampa tengok bila hampa tengok, awak licinnya kulit Bella. Padahal kita letak macam-macam. Okay, bila letak primer, okay Bella suka tekan-tekan sikit bagi dia macam masuk sikit kan. So sekejap bila kita make up, dia halus je bahagian sini. Nah, primer CPG Bella memang tak tukar. Bella masuk ke primer CPG. Nah, RM49.90 satu botol ni, tahan lama weh, setengah tahun tak habis. Jangan risau, produk yang Bella syorkan dekat hampa berkualiti dan juga tahan lama. Sebab Bella memang cerewet sikit bab-bab make up lah. Okay, letak je macam tu. Okay, bagi dia masuk elok. Lagu mana kita nak cat dinding tu, kita boh palam masuk plaster tang tu. Lagi tu kita letak macam ni. Okay, so Kak Bella akan letak sikit wax nak bagi kening Kak Bella tinggi naik lagu ni. Okay, kalau tak mau tak pun tak apa. Nah, cuma wax ni dia akan bagi kening kita duduk senyap, bagi dia duduk pacok elok lagu tu. So bila kita goyang pala tau mana pun, dia tak lari kening kita, dia duduk tang tu. Dia tak balik piraya kalau Kedah ke Kok Diang ke, dia duduk tang tu ya kening kita. Nah, tapi kalau kata tak mau bubuh pun tak apa. Sebab wax ni dia akan nampak kening kita tu macam jarang-jarang, tinggi-tinggi sikit lah. Tapi orang kata apa, tak ada lah wajib lah. Tapi nak lagi kemal, lagi cantik, boleh letak wax. Nah, ni Bella pakai wax daripada Feathers. Okay, kalau kata nak pakai wax lain pun boleh. Wax ni daripada Feathers. Okay, beli dekat IG RM30. Okay, kita bagi dia kerah duk lagu ni dulu. Okay, yang ni tak wajib lah. Cik tak mau buat pun tak apa, segak juga. Okay, so Bella akan pakai Okaya Eyebrow Gel. Okay, macam biasa, favourite. Okay, Okaya Eyebrow Gel. Sat nak, Bella nak ambil sat. Okay, favourite Bella, Okaya. Okay, so Bella pakai Okaya. Okay, Okaya punya eyebrow gel sangat-sangat tahan lama. Nah, bagi Bella 8 bulan baru habis. Lambat je nak korek. Memang lambat nak habis lah. So, siapa dia yang nak make up orang, siapa dia yang nak make up muka sendiri tapi tak mau bagi cepat-cepat habis kan, tak payah gurmit dah. Kalau kata jenis pensel tu nak kena gurmit. Kalau kata hak jenis pen pula nak kena duduk pulah, pi pulah mai. Hak ni memang duduk senyap lagu tu saja. Senang, hang korek tarik pi pak. Hang letak kat kening hang. Nah, letak aja. Bella suka naik sikit tang ni, waktu turun sikit. Lagu tu. Kita ambil tang tengah, tarik waktu turun, pak berhenti tang belakang lagu tu aja. Okey, so kita bawa naik atas pula, belah atas. Memang masa lukis ni besar sikit. Nah, Bella pak lukis kening masa mula-mula kalau buat pakai wax memang besar. Tapi jangan takut, saya kita nak concealer dia, kita akan potong dia macam tu. Okey, so belah dalam kita color dia ni eyebrow gel Okaya. Color dia sangat-sangat cantik nah. Color dia tak gelap, tak cerah sangat. Sebab kening ni bila terlampau cerah tak lawa, hangat hang Mak Saleh. Azul, kita kena ambil yang colour coklat-coklat gelap lagu ni lah. Lepas tu pula kalau hitam sangat tak lawa sangat lah. Okay, kita lukis je dulu. Ni Bella buat besar dulu. Macam kening apa? Kening pondal-pondal dalam TV tu. Okay, kena kening drag queen tu.
buat je dulu, tak apa. Sebab kita nak concealer dia. So kita nak tunjuk kalau orang kening tebal macam mana concealer. Hai Norwina. Okey, so kita buat belah atas, kita nak bagi dia dia sama kemas cantik. Ha, waktu pun ni. Tang belakang dia kena tajam. Kening dia kena belakang tu dia kena tajam. Han jangan duk buat bentuk bulat ke bentuk hexagon. Tak lah. Oh. Dia kena bagi tajam belah belakang. Depan ni dia kena straight je. Ha, macam tu. Cik straight tarik. Oh, kaya eyebrow gel ni. RM49 tahan setengah tahun. Han nak lukis kening jiran hang. Oh, buat bagi besar dabuk macam kata ayah lori tu dulu. Okay, so kita tolak naik depan. Okay, yang depan ni pastikan tolak macam tu saja. Jangan lukis sampai depan. Okay, lukis sampai depan tu yang jadi kening macam mana dengan balang kuih raya. Hai Nurul Syarina. Eh, sedapnya nama. Sebijik tulisan macam nama hang dek. Hai Suraya, kening kami tebal hitam lah. Tengok ni Bella buat. Okay, so apa buat untuk bosannya kening Bella pang. Okay, Bella nak tunjukkan hampa. Siapa dia yang kening tebal, tengok Bella nak concealer macam mana. Tadia kening bahang macam dengan pungkung ayam. Tengok kan. Okay, Bella akan pakai brush daripada Okaya juga. Favorite brush Bella untuk concealer kening. Yang ni bagi Bella sangat-sangat best. Kelebaran dia sangat-sangat tepat. Sangat-sangat menepati cita rasa Bella. Okay, so tengok lah. RM19 sahaja. Okay, brush daripada Okaya Malaysia. Siapa nak beli boleh tekan link kat bawah. My favorite lah. Yang ni tak boleh lawan jenama lain bagi Bella lah. Kalau hampa suka hat lain, suka hati hangpa lah. Kalau Bella, Bella suka hat ni lah. Okay, so Bella akan pakai concealer daripada Aneh. Aneh kosmetik kita dah restock. Okay, ada belambak lagi dekat Bella ni. Nah. Dia ada code sand dan juga code fair. Siapa yang putih boleh pakai code fair. Nah. Siapa yang kulit sawo matang ataupun gelap boleh pakai code sand macam Bella ni. Nah. Tak so gatai pakai putih-putih sangat. Sagi kuning, kening tu putih. Lagu mana kuih makmut. Okay, so kita letak. Okay, siapa yang tak reti nak concealer kening macam mana, tengok sebab tu Bella kata guna brush ni. Sebab sangat-sangat senang. Okay, jangan duk sonyeh-sonyeh-sonyeh pimai-pimai. Dia kena tarik satu hala bagi bulu tu tidur. Ni duk popeh-popeh-popeh pimai-pimai. Sebab tu yang bulu tu bangkit tidur-bangkit tidur-bangkit tidur. Okay, tu lah. Nah, dia kena bagi satu jalan je. Dengar ada ejen bakar. Ha, tu dia. Okay, buat macam tu. Kita buat aja dulu. Okay, kita straightkan dia. Ramai boleh concealer kening lawak elok tau ni nah makeup depa. Depa hantar gamak kat Bella. Bella macam nak terjun bangunan segak. Okey, belah bawah ni boleh tarik-tarik-tarik sikit untuk kita blend kita punya concealer. Jangan biar lama-lama sebab concealer ni sifat dia dia akan set. Jadi bila duduk lama tang tu dia akan kerah menerah tang tu. Sebab tu jadi agak-agak kat mata hang. Kita akan ambil concealer Aneh yang pekat likat elok macam mana dengan ayam teh ketagih ni. Okey. Nantang pala lalu tamai kot. Kalau kunik kering langsat sesuai kot apa. Kot sen sayang untuk kening lah. Okay, so kita akan bagi tidur kita punya kening tu. Kita tarik. Awak turun dia. Dia kena tang belakang ni bagi dia bertembung. Bagi dia bertembung macam mana panak tempe belaga dengan motokar. Nah, kita kena bagi dia bertembung elok tang tu. Awak turun lagu tu. Bagi hak mana yang kening tebal-tebal tu dia ke concealer lagu tu. Nah. Awak turun lagu tu. Kemaskan dia. Tu bagi dia tebal. Bagi dia tah tam belakang tajam kutu bak hang. Pecah pala tengok pada. Okay, so kami ambil daripada depan blok. Okay. Straight, straight, straight. Tak sedap corner tak ada simpang. Tu. Nah, kata ada. Nah. Okey, tang ni bagi straight je, jangan kacau dia. Jangan duk pergi duk lengkong-lengkong. Faham. Okey, ha. Okey, bruh ni RM19 saja. Tahan lama nah nak tujuh turunan, nak buat turun hang punya brush pun boleh. Okey. Lepas tu kita adjust sikit. Kalau kata cik nak bagi kecil sikit, cik adjust, cik makan je. Kita buat dia, bukan dia buat kita. Kira apa? Nampak? Tu, kata tu. Kening tu. Slow-slow lah. Okay? Siap lah tu. Nampak tak? Bezakan bila kita tak concealer, besar kena bok. Bila kita concealer tu, dia kemas cantik. Nah, kalau nak lukis kecil, suka hati cik lah. Kak Bella memang suka jenis lagu tu, nak tunjuk ke orang. Kita nak tunjuk. Okay, so Bella ambil Bella punya. Okay, concealer Anas memang sangat-sangat cantik untuk concealer kening. Dia tahan, dia cantik, dia pekat, elok. Tapi still lagi senang untuk kita blend. Kadang setengah concealer, letak-letak kat kening tu dah kerah tang tu. Mampu eh. Nak tarik tak boleh. So siap dah, belah atas tu boleh start tarik-tarik sikit lah.
nah kita tak mau dia keras tang tu. So kita macam kita panggil apa? Blend. Tarik sikit bagi dia masuk dengan kulit kita tu. Tak ada lah nampak putih sikit tang tu kan, nampak kuning tang tu. Okey, so kita akan letak macam tu. Allah, belaga tang depan pula dah. Apalah tejah dia. Hai ampa, assalamualaikum. Okey, so kita nak pakai foundation, cantik kena on point. Tak ada maknanya kok, belaga juga ni. Hai, assalamualaikum semua. Okay, foundation hari ni kita pakai 1 minute miracle macam biasa, favorite Bella. So pastikan hampa tengok, nak tengok nak japa bau jerawat. Boleh tutup dah. Okay, so Bella punya nak habis dah. Tak apa, saya kita pakai dulu lagi habis hat ni, lepas tu kita ambil baru. Okay, Bella akan pakai daripada 1 minute miracle. Yang ni kod 10 lah. Siapa yang kulit gelap pakai kod 10. Siapa yang kulit putih pakai kod fair. Siapa yang kulit sawo matang pakai kod klasik. Ah, nah. So Bella akan pakai daripada Saka Kopak Bunga juga, okay. Beauty oil daripada Saka Kopak Bunga ni, okay. Eshanas, okay, sangat-sangat best. Ni tangan Bella ni ada kunyit ni sebenarnya. Tadi masuk, okay. So Bella akan titikkan dekat dalam foundation Bella. Okay, kenapa Bella titik? Sebab Bella nak bagi lagi glowing dan juga makeup kita lagi tahan lama, lagi cantik. Okay, so kita akan letak, okay, Saka Kopak Bunga. Saka Kopak Bunga ni kalau hampa tak pakai 1 minute miracle pun, hampa pakai foundation apa pun, kalau hampa letak dia jadi lagi glowing, lagi lawa hampa punya foundation. Tu Bella akan letak campur dengan Saka Kopak Bunga 1 minute miracle. Love sangat warna kaki kan hampa. Tu kita letak tu, dia akan jadi basah-basah je foundation kita. Sebab tu Bella kata kena ada seorang satu Saka Kopak Bunga ni. Dia bukan kata untuk letak ke dalam foundation saja, bukan. Dia boleh pakai letak kat rambut, siapa yang ada masalah rambut. Dan juga hampa boleh letak dekat kuku. Lepas tu hampa boleh buat sebagai primer sebelum makeup pun boleh. Lah, eyebrow gel hampa tu dah keras. Hampa boleh titik Saka Kopak Bunga masuk dalam tu. Pasal apa kami panggil Saka Kopak Bunga? Sebab dia masuk Saka mampu hampa. Siapa yang dah beli, mereka memang tak tukar. Tip foundation, cari yang lebih kurang color kulit. Lepas tu hampa mix sikit dengan oil macam ni. Ya Allah, cantik lin. Okay, Saka Kopak Bunga ni harga dia cuma RM29.9 sahaja. Letak dalam foundation, ya Allah mampu. Saka kelopak bunga, bukan pokok bunga, kelopak. Okay, tengok lah. Dia oil tapi dia tak berminyak langsung. Hampa tengok. Okay, dia tak berminyak, dia tak rasa berminyak sangat. Macam selalunya oil ni memang tak sedap pakai kalau Bella lah. Okay, so hampa tengok. Harga dia RM29.9. Okay, dia memang nampak dia glowing tapi dia tak melekit langsung. Siapa yang biasa pegang Saka Kopak Bunga, ya Allah depa beli tu sebab depa tahu rasa-rasa tu, ya Allah lembutnya. Nah, banyak orang pakai, depa akan beli lagi. Okay, Saka Kopak Bunga memang best. Okay, foundation 1 minute mereka campur sikit, ya Allah lawa. Okay, ya, dia kalau campur dengan foundation 1 minute mereka memang lagi senang nak blend lah. Sebab 1 minute mereka ni memang dia keras sikit, dia kena lembutkan sikit lah. Okay, bila hampa blend dengan foundation, lawa yang nak mampu. Hampa tekan link kat bawah nah. Saka Kopak Bunga ni memang limited sebab Bella nak buat, dia dekat dalam dia ada bunga tau. Bunga ni ialah bunga geranium. Okay, bunga geranium ni jarang orang nak letak sebabkan dia mahal. Okay, bunga geranium ni mahal. Selalunya orang letak kelopak bunga rose dan sebagainya lah. Tapi kami letak bunga geranium. Okay, bunga geranium ni sangat-sangat sesuai dan bagus untuk kulit nah. Dekat dalam dia ada avocado oil, ada olive oil yang sangat-sangat bagus untuk skin kita lah. Okay, tekan link kat bawah sampai nak dapatkan. Sebab apa susah nak buat? Sebab dia ada bunga geranium ni. Nah, bunga geranium ni kena import daripada Perancis. Okay, dia kena import. Jadi kalau kata Bella boleh dapat 600 pieces bunga, 600 pieces minyak ni saja kita boleh buat. Sebab kita memang buat satu. Mak tu tengah sema macam jana ni. Okay, dalam ni kita buat satu bunga ni lah. Sebab bunga ni tak boleh nak cari tamana weh hampa. Kalau kata boleh buat bunga kemucut ke, bunga pokok semalu ke, aku buat lah ni senang. Tapi masalah dia kena import. Sebab itulah Bella boleh buat limited sahaja Saka Kopak Bunga ni nah. Sebab itulah kita boleh buat keluar sekali ni pun 600 pieces saja sebab ada 600 pieces bunga. Nah. Kalau kata minyak ni tak apa, kita boleh produce sebab dia punya bahan tak ada lah susah nah, avocado oil, olive oil dan sebagainya. Okey, tapi bunga ni kita nak letak, nak bagi lebih khasiat. Dan juga kat dalam dia ada 24K gold. Dia ada emas kat dalam dia nah. Okay, untuk kulit sangat-sangat bagus lah. Kita letak, ya Allah, dia glowing, dia cantik ya Robi. Banyak mau pakai nak. Kalau hampa nak tahu. Okay, kita letak. Okay, Saka Kopak Bunga, Allah belaga. Saya kita ejah nak. Kita letak kita punya
eyebrow gel. Ah, foundation 1 minute miracle pula, jenis cover cantik mampus. Ah, nah. So tutup habis kita punya pauk parut, kita punya kecelakaan, celaka pauk celaka hilang habis. Nah. Macam udah kata. Sana kami nak adjust sikit belakang. Kau pula. Bila pek tangan kerah belaga habis. Mekap mutusoh nah. Belaga habis nah. Okey. Kita adjust sikit gigi dia, dia tak kurang gelap pula. Alah dah mula. Ah, foundation bila pakai coat tan ah, siapa yang kulit gelap boleh pakai coat tan sebab coat tan ni sangat-sangat masuk dengan skin-skin yang hitam manis sebab dia tak ada lah jadi hitam sangat. Dia jadi kuning-kuning manis lah. Jadi kulit kita cantik lah. Tak ada lah gelap-gelemak. Sebab kadang tu pakai foundation kalau kulit tu hitam, dipakai pula dengan apa bagi? Foundation putih-putih mana boleh. Dia kena pakai warna-warna yang sesuai. Kok fair? Ni bawah ni ada kedai ni. Kedai apa? Kedai motor. Dia pebek motor lah tu. Okay, so bila ambil code fair, letak bawah mata. Okay. Code fair, kena letak bawah mata nah, dekat dagu. Walaupun kita gelap, kalau letak code fair memang cantik. Saat pun ada orang duduk bermesin datang beruk-beruk tau. Kau ada mesin baju kau, aku tak tahulah. Okay, kat atas ni boleh letak sikit. Okay, yang ni code fair nah. Bawah mata jangan pakai code gelap nah. Kena ambil code yang paling cerah kalau kat Bella. Kalau untuk anak concealer, Bella pakai kod dia yang paling cerah. Lepas tu kita boleh blend. Sebab kod paling cerah kalau letak bawah mata, hak anak ni, dia akan nampak cerah elok aja mata kita. Okay, sebab apa kita nak bagi cerah dekat tempat-tempat tertentu ni? Sebab kita nak bagi dekat situ menyeloh. Bagi dia nampak. Memang cantik. Okay, blend bagi dia elok macam tu, nampak? Okay. Bella, kalau kami buat foundation kat hidung jadi lincin, tak lekat foundation. Lah, pasal apa? Tu lah. Foundation apa yang elok drugstore? Superstay. Maybelline. Ada tips nak markah kat hidung, letak loose powder. Zaki Bella ajak. Boleh, Siti Fazilah. Bella, apa beza primer dengan moisturizer? Primer ni makeup saya, moisturizer tu skincare. Okay? Memang beza lah. Okay, letak macam tu. Okay, dia akan nampak cerah kat sini. Okay? So, dia akan nampak cerah dekat tempat-tempat yang kita letak ni. Tempat-tempat ni kita nak bagi nampak, bagi cantik. Bagi dia naik. Sebab tu kita letak colour cerah sikit. Okay? Macam tu. Buat tak? Okay, Bella hari tu habis. Nah. So, sekarang dah ready stock balik. Okay, so siapa yang nak beli, boleh beli dah. Okay? Memang cantik loose powder dia. Ramai yang beli, dia pun mesej Bella. Dia pun tak, oh lawanya Bella. Loose powder ni. Nah. Harga asal dia RM65 lah, RM65. Tapi kita bagi offer dekat hampa RM40 sahaja. Masa raya tu kita bagi RM35, tapi sekarang kita bagi RM40. RM40 pun bagus lah, no? Bagus lah. Okay. RM40 pun memang bagus dah. Okay, RM65 lah harga asal. Kalau beli kat Sasa, siapa nak beli kat Sasa boleh beli. Kat Bella pun boleh beli. Okay, sebab dia memang ada jual dekat Sasa lah. Okay, siapa yang selalu jadi crack bawah mata, letak je loose powder ni. Loose powder ni dekat sini nampak kuning, tapi dekat bawah mata dia akan jadi nampak cerah lah, putih. Dia translucent, dia tak ada colour. Sekejap lagi dia akan hilang lah colour dia. Nah. Okay, letak tepi hidung. Siapa yang selalu crack tepi hidung, letak. Dah beli dah foundation Onika dengan 1 minute loose powder kan? Memang lawa kan? Terima kasih. Okay, tepi tempat senyum ni, dia selalu pecah. Letak je. Loose powder. Loose powder ni memang cantik. Loose powder mili. Okay, boleh tekan link kat bawah. Bella suggest untuk beli nah. Memang best. Okay, letak banyak pun jangan risau. Dia tak jadi bercapuk. Dia tak jadi kerah. Okay, seterusnya Bella akan pakai compact powder kegemaran Bella. Mili juga. Okay, sama dengan loose powder. Okay, ni packaging dia. Sangat-sangat best. Sangat-sangat cantik. Okay, ni packaging. Ada bunga rose kat sini. Love. Kerawang-kerawang. Nampak macam Kat Von D punya style. Cewa. Okay, Bella pakai kod honey. Dia ada 3 kod. Kod light untuk orang kulit putih. Siapa yang cerah boleh ambil kod light. Okay, siapa yang kulit natural ataupun kita kata kulit sawo matang boleh pakai kod natural. Okay, teman-teman ada iklan pula. Okay, so...
Okey, siapa yang kulit gelap, tolong pakai kod Hani ni. Ya Allah, lawa gila kod Hani ni. Siapa yang kulit gelap, nah, jangan gatai pakai putih-putih. Ni bila pakai brush daripada Okaya, kita ada jual. Okey, tengok. Kita letak. Okey, yang bestnya, bedak ni dia waterproof. Kalau hampa sembah air atas muka hampa, tak jadi apa. Bella pernah buat dah eksperimen tu. Bella tunjuk live. Bella tuang air atas muka Bella. Tak jadi apa. Sebab bedak ni waterproof. Bila kita letak tu, dia akan tolong kita. Bila kita pegang tu, dia tak lekat dekat jari. Dia tak lekat dekat sini. Kita punya fingerprint. Kita punya, panggil apa? Garis jari lah. Atas benda apa tah. Ni lah fingerprint lah. Dia tak jadi. Dek no, dia gelak aku harai dek no. Okay. Buat lah. Okay, dia akan gebu. Dia waterproof, sangat-sangat sesuai siapa yang jenis kulit berpeluh. Yang mana makeup tu bila duduk sat tu berpeluh mampu eh. Boleh pakai compact powder nah. Compact powder Mili ni lain pada yang lain sebab dia memang waterproof. Dia tak ada, dia tak ada pula. Dia orang panggil pun kena ayak pun tak jadi apa. Kalau kata siapa jenis berpeluh tu mak elok yang amat. Okay. So kita dah boleh buang kita punya loose powder hak kita ni tadi. Okay, bila pakai brush daripada Okaya, kita ada jual set brush basic untuk permulaan siapa-siapa newbie tak pandai makeup lagi ataupun baru boleh pandai makeup sikit-sikit tapi nak beli brush, tak tahu nak pakai, boleh WhatsApp Bella. Kita akan bagi kat hampa brush basic 4 batang je. Boleh pakai satu muka. Bella dah letak dah kat hampa siap-siap. Senang je kerja hampa, Bella dah tolong bagi. Habis tudung-tudung tak apalah. Ayuh kita tukar tudung. Okay, boleh tarik buang pakai brush. Okay, brush daripada Okaya kita ada bagi. Brush basic kita ada buat. Sebab kalau kata brush Okaya, dia ada berpuluh-puluh batang. So, kalau hampa beli, hampa tak tahu guna, rugi duit mampu. Nah. So, kalau nak beli, boleh. Beli je lah semua. Kalau ada duit, ada bajet, tak ada masalah. Tapi kalau kata hampa tak ada bajet, beli je basic brush. Okay. Okay, so siap dah yang tu, Bella nak ajak shading hidung, okay? Untuk beginner ataupun yang tak pandai sangat, boleh pakai brush daripada Okaya. Yang ni pun salah satu brush yang termasuk dalam brush basic lah. Okay, so yang ni brush basic salah satunya. Dia bukan kata boleh buat shading hidung saja, dia boleh letak eyeshadow dan juga boleh letak highlight sekali. Siapa yang tak reti guna lagi, tak payah beli banyak-banyak lah, beli sikit-sikit. Okay, so Bella akan pakai contour daripada Anas Cosmetic. Kita ada jual RM45 sahaja. Okey, RM45 sahaja. Satu ni tahan lama. Bella pakai tak habis-habis lagi. Cuma dia rompong tak tengah tu lah sebab kita duk guna kan. Okey. Straight je dari sini. Okey, ni contour hidung lah. Siapa nak beli, boleh beli. Contour muka, contour hidung boleh guna lah. Colour dia sesuai sebab kebanyakannya contour kadang tu terlampau cerah atau terlampau gelap. Okey, tapi yang Anas ni cantik. Okey, RM45 sahaja. Yang ni kita ada stok 15 je kot sekarang ni. Nanti Bella akan restock balik sebab habis. Okay, RM45 tahan lama lah. Straight main depan macam tu. Okay, letak menggunakan brush Okaya ni. Suka tengok Bella makeup sebab muka berubah masih. Okay, blend masuk sikit dengan kita punya kening. Straight lah, straight tang ni. Straight. Letak betul-betul tepi batang hidung. Buat macam tu. Okay, kita nak bagi hidung kita nampak mancung. Siapa yang hidung tak ada batang macam Bella. Nah, kita ambil contour daripada Anas Cosmetic ni. RM45 je. Okay, letak tepi dia. Straight ke depan. Straight bagi belaga dengan kita punya kening tang ni. Okay. Hai Siti Upikal. Bella berawatan gigi ke? Ya betul. Hai Asrina. Ya Haya. Assalamualaikum. Ni brush dia. Kita ada Joanna. Tekan link kat bawah. Hai Karun Sofia. Okay, lepas tu boleh ambil brush powder tak sat. Kita macam lalu-lalu sikit. Tak mau bagi dia terlampau gelap ke macam mana. Kita lalu sikit. Bagi dia smooth kan, bagi dia blend cantik. Bella sunscreen wajib pakai sebelum moisturizer betul tak? Selepas lah sayang. Mana boleh pakai sebelum? Sunscreen lah kali. Lah sekali. Hai Miko Glam Studio, hai Siti Hajar. Hai Ain. Okay, Bella letak powder sikit, nak bagi nampak mancung. Okay, macam tu. Okay, blusher favorite Bella macam biasa 03 dia pet. Okay, so Bella akan pakai blusher daripada Okaya. Yang ni colour dia peach-peach. Okay, sebab Bella suka Okaya punya blusher dua colour je. Okay, Okaya ada 5 colour. Angin. Okay, dia ada 5 colour tapi Bella suka 2 colour ni. Angin. Okay, satu kod 03, satu kod 05. Siapa yang suka blusher yang colour lembut, tak ada lah terang sangat. Sebab Bella tak suka blusher yang terlampau terang. Bagi Bella, Bella tak boleh. Okay.
So siapa yang suka color-color macam ni boleh beli Okaya lah. 03 ada, 05 pun ada. 05 ni dia color pink macam masam-masam, tak ada lah terang sangat. Okay, dia color pink masam-masam, and then yang ni color peach. Okay, color peach. So siapa yang suka boleh boleh ambil yang ni lah. Okay, so Bella ambil kod peach 03. Okay, senyum sikit letak atas pipi. Primer lepas pakai sunblock awak tu sayang. Kak Bella senyum sekali. Ha, senyum. Ha, hai Nurul, sabar Bella tengok sabar ni. Kau tak sabar aku lempak mampu headset ni. Okay, senyum. Okay, letak sentuh dia color, dia color macam color dia macam oren-oren, peach-peach. Terima kasih ayah, alhamdulillah. Nak bagi makeup tahan lama, pakai setting spray. Ha, senyum. Hai Miss Ra Idris. Kak Bella selalu pakai peach. Yo, Kak Bella selalu pakai color peach. Kalau makeup 50-an, macam ni pun okey kakak, tak ada masalah. Okay, nampak tak color dia? Dia peach-peach memang cantik. Dah hafal dah blusher kegemaran Bella kan? Sikit lalu sikit. Okay, nak bagi hidung nampak meah-meah sikit tetap atas ni. Hati ketipak ketipung berlagu canggung. Bila hati berlagu rindu siapa nak tanggung. Bella favorite yo. Hati ketipak ketipung berentak canggung. Kasihku padamu tiada penghujung. Okay. Okay, so kita nak letak sikit macam tu. Okay, so kalau kata nak campur sikit 05 pun Bella okay. Bella suka. Sebab kalau 05 ni, dia memang nampak macam merah-merah. Dia pink-pink, dia pink-pink masam je. Dia tak terang. Memang cantik. Hai, Ayu Rahim. Selalu tengoklah Bella boleh make up sendiri. Alhamdulillah lah rezeki hampa tu. Hai, Ladila. Mana? Sebab tu Bella suka beli dua ni. Bagi ada dua ni. Hai, Debbie. Thank you, Debbie. Mana? Oh, bubuk. Kak Bella dah ajar semula ke? Mami kat dah, sayang. Dah ajar dah. Tekan link kat bawah. Ya Allah, lawanya. Nah, blusher dia. Okay, so kita nak pakai highlight. Okay, highlight Bella suka pakai brush daripada ni. LM Beauty. Okay, kita letak sikit atas ni. Highlight daripada Anas Cosmetic. Memang mantul, mampu. Okay, tapi highlight ni sekarang tengah out of stock. InsyaAllah minggu depan ataupun 2 minggu lagi sampailah. Ya Allah tu. Dah jadi menyanyi kat Bella. Mampus muka teruk lagu ni jadi penyanyi. Alam muka saya gok macam dengan powder pungkuk putih tu tak apa. Hai Dania Sofia. Okay, letak atas ni. Hai Pakria. Hai Anissa. Okay, sebab apa kita letak highlight. Nak bagi point-point tertentu dekat muka kita tu nampak tinggi. Okay, dia nampak. Bila tangkap gamak dia akan sambak dekat highlight tu. Okay, blusher Okaya tadi tu. Ya, blusher Okaya ni. Harga dia RM29 saja blusher. So, kita letak sini. Okay. Hai, Assalamualaikum. Ting, ting, tang, ting. Mata tak buat lagi sayang. Kak Bella buat sekejap lagi. Okay, kita letak highlight. Buat tanda seruan lah. Atas ni sikit, tang ni sikit. Ada. Eyebrow Okaya ada jual. Okay, letak macam tu. Hidung kita nampak mancung lah. Walaupun hidung kita nan haduh. Nah, dia mancung lah. Okay, so set yang tu Bella akan letak eyeshadow. Okay, Bella pakai eyeshadow daripada Anas Cosmetic. Okay, yang ni ada offer RM3.99 kupang. Okay, siapa nak beli boleh tekan link kat bawah. Nanti kita akan ambil order. Okay, Bella akan pakai kod Totia dulu yang kat atas ni. Okay, Bella akan letak. Sebab selalu tengok Bella kata, thank you hampa. Hampa segok weh, segok gila. Segok yang tak ada orang. Dia macam orang panggil apa? Muka-muka macam panggil pun Dewa Dewi gitu. Suka tengok Bella makeup, thank you. Kadang tengok Bella macam Datuk Siti, kadang Mira Fiza. Mira Fiza, hai Assalamualaikum semua. Mira Fiza, baby sayang. Akak datang Sabah nanti ya, mesti datang. Orang Sabah, siap suka ni orang Sabah ni. Siap kalau enggak tidak duduk di Kedah, sudut-sudut duduk di Sabah ni. Suka-suka sana, suka. Buat kat Miri Bella insyaAllah. Okay, so Bella akan blend colour coklat. Okay, siapa yang tak pernah blend eyeshadow, tolong pusing hampa punya brush. Bagi dia duduk macam tu. Nampak? Colour dia memang cantik. OMG, thank you so much Oyin. Bersepa Oyin di mana selama ni tak tengok kat Bella. Tiba. Kelakor. Hai Fiza. Hai Assalamualaikum semua. Siti ucapkan terima kasih. Hak ada rezeki boleh join? Boleh, Debbie.
Okay, kita letak colour coklat lembut je. Cantik colour dia. Memang letup. Colour-colour macam ni, kalau nak make up simple-simple, ya Robby. Lawa mampai. Tak usah letak colour biru, kuning. Tak lawa. Okay, brush sebatas RM9 je. Nak order brush Okaya, chance post tak? Ada chance. Hai Maria Chong. Maria, Maria. Hai Daya Dek ya, hai Mande. My love make me feel like I would never try and give away enough. For you I was something I never felt. Come closer. Okay, nampak lah. Nampak tak? Oh, posing awal. Okay, kita akan ambil highlight tadi. Okay, kita ambil colour shimmer, highlight. Okay, ambil je, letak atas mata. Meletup mata makcik. Okay, kita blend. Okay, yang ni untuk lebih kick lah. Kalau tak meletup pun okay. Latih challenge tak pandai kat bila nak menari. Kat bila menari, jadi macam nak main takraw pula. Okay, kita letak highlight kat depan. Kalau nak bagi nampak macam merelit sikit kat mata kita. Nampak macam ada mutiara dekat mata tu. Hai Hafiz, hai Baba. Okay, so Bella akan ambil brush eyeshadow and then letak eyeshadow colour yang sama. Okay, colour yang sama tu Bella akan letak kat bawah mata Bella. Okay, tarik muka on gitu sikit. Sebab kalau tak on lagu ni, dia duduk ni, susah sikit lah. Boleh tapi dia susah sikit. Kalau on lagu tu lagi sedap. Sedap sikit nak apa? Biar dia huduh pisat. Lagi tegak lah. Bahagiakan keduanya. Sehati je aku nyanyi. Aku tak ingat lirik aku nak nyanyi. Game apa bang? Ini meletup. Thank you Anis. Warna lawa. Walaupun kita buat simple-simple satu colour je. Buat gini. Lawa. So kita ambil balik. Kita ambil highlight kita. Kita letak kat depan. Hak ni dia nak bagi mata tu nampak congkeh naik. Macam mana buah dokong elok mampu eh. Hai Jana. Dia merelit entah mata kita tu. Abang tengok panah kat mata-mata. Tak kira pun kok hitam pun abang mal. Tak payah pakai ubat dah. Okay, tak situ. Yang awalnya abang. Abang tengok kalau beli barang makeup lagi RM500. Okay. Okay, siap dah yang tu Bella akan letak sikit eyeliner. Bella macam biasa, favourite Bella daripada Go Girls. Go Girls eyeliner. Okay, RM25 saja. Okay, eyeliner dia memang hitam elok. Lepas tu senang mampu nak lukis. Hampa tarik dari depan ni. Hampa buat mai kat belakang aku tu. Tak bagi dekat sikit. Hampa tarik lagu tu. Dia hitam, dia lekat, dia pekat tu. Senang nak lukis. Okay lah gitu. Ramai yang beli eyeliner ni kat Bella. Dia pun kata, cantik dia lukis pakai eyeliner ni Bella. Sebab memang kemas pakai eyeliner ni. RM25 je satu. Tahan weh, memang tahan. Dia ada bola kat dalam dia. So bila dia macam nak kering sikit, apa kocok aku tu. Bola dia tu. Okay, Bella suka buat eyeliner macam ni. Tarik belakang dulu ekor. Hak ni kita panggil ekor. Panggil sayap ke ekor, aku tak tahu kat hampa lah. Lepas tu hampa tarik eh. Tarik ke dalam aku tu. Okay. Gitu. Dia punya ketak untuk ni biji mata. Lawak. Tak apa, slow-slow. Bella pun sama je. Dia tak sama sebelah-sebelah Bella pun. Tapi tak apa, teji eh. Kak Syam weh. Okay, lepas tu belah dalam tu kita colour gitu dia. Eyeliner Google ni memang hitam lawa weh. Kadang setengah eyeliner dia jadi kalau nak kelabu sikit tak elok. Dia ambil ni hitam pekat lagu tu. Ya, satu colour je. Okay, lepas tu Bella akan adjust lah, nak bagi panjang sikit. Okay, Bella akan adjust.
lagi panjang. Gila awak Rina. Lelak sikit, lelak Tok Siti ni. Okay, so siap dah yang tu. Kita nak pakai lipstick set, lepas tu baru pakai mascara. Mascara kita tahu belakang sikit sebab mascara Bella special mampu memang lawa. Okay, so Bella akan pakai lip matte daripada House Cosmetics RM25 saja, lawa, tahan lama. Okay, dia ada 12 warna nah. Siapa nak beli, tekan link kat bawah. Warna dia malau lawa. Tapi kot Huda ni warna wajib bagi Bella lah. Setiap orang boleh kena ada. Sebab dia kulit hitam kau, kulit putih kau. Pakai lawa. Dia coklat nude ni yang nampak macam nak pink sikit, cantik. Okay, letak. Dia pigmented, tahan lama. Okay, yang bestnya dia creamy dulu, nampak? Dia cream. Dia macam basah-basah dulu. Sebab dia basah-basah lah, dia senang nak apply. Lepas tu sekejap dia akan kering, dia akan jadi matte, cantik. Yang ni memang kot favourite Bella. Siapa yang selalu tengok Bella? Bella orang selalu pakai colour ni. Ya Allah, lipstick dia. Hei lawa, packaging dia pun cantik. Ni kotak dia. Okay, packaging dia. Foundation Bella pakai warna mereka tadi, Honey. Okay, kod Huda. Mascara One Minute Miracle, favourite kami lah. Kalau kata Bella pakai tu melentik, harus melentik. Mau Bella pun pakai yang ni. Okay, kepik dulu menggunakan ocobok ni. Kepik sampai ketak-ketak cabut bulu mata tu. Okay, bagi dia kepik, bagi dia cantik bulu mata kita. Okay, so kita ambil je mascara dia. Okay, mascara dia, dia punya tip dia, dia punya wand dia ni, dia fleksibel. Nampak tak? Dia boleh bergerak. Okay, tak sama dengan mascara lain. Setengah mascara tak boleh bergerak yang ni. Okay, sebab apa dia boleh, bila kata boleh bergerak tu cantik? Sebab bila dia bergerak, dia akan ikut kita punya bulu mata. Dia tak kerah lah, tengok. Okay, dia akan bergerak ikut kita punya bulu mata. So senang kita nak apply. Dia akan selaput cantik je kita punya bulu tu. Lepas tu, satu sapuan. Nah, ni satu sapuan. Sapuan Suhaimi. Okay, satu sapuan pun dah cantik. Okay, kita ulang lagi. Kita tarik-tarik gitu bagi mata kita lekat cantik semua dengan mascara dia. Okay, mascara dia Allah bau apple. Dia bau apple. Sedaplah bau. Siapa tengok mascara ni Mau Bella pakai. Ya Allah, bulu mata dia. Bulu mata Mau Bella tu panjang weh. Cantik lah, tak payah pakai bulu mata palsu. Macam Bella, Bella tak pakai bulu mata palsu. Laki Bella kata apa? Awak yang tak buang bulu mata tu. Dia kata, kan dah petang kan? Dia kata, Bella awak tak buang bulu mata. Buang bulu mata apa? Memang bulu mata Bella. Sebab dia akan memanjangkan bulu mata. Nampak panjang lah, lentik itulah. Okay. Harga dia RM30 sahaja. Free dengan pengepik bulu mata. Bella sebab apa Bella pakai mascara lah sekali? Sebab Bella memang mascara, Bella memang ambil masa sikit. Sebab Bella suka layer-layer-layer bagi tebal cantik. Bella suka. Tengok. Bella tak jual kalau tak elok. Hai darling. Darling Ayu. Dia melentik. Dia panjang tu lah. Tadi kot Huda weh Hafizah. Terima kasih hadiah ni. Tu. Wuih, beza nah. Kita tak bubuh dengan bubuh. Jaga lu tu palsu. Nampak? Ish. Hampa tak beli, hampa rugi. Hak ni kalau hampa beli, hampa tak tukar dah. Okay, RM30 free dengan beruih. Beruih buat dah. Free dengan pengepik bulu mata. Semang, apa ni? Tengok. Nah, 1 minute miracle. Okay, kita letak bawah pula. Okay, bawah Bella suka guna bahagian hujung dia. Sebab bahagian hujung dia kecil je. Senang kita nak cari. Siapa yang bulu mata tak ada sangat bawah ni. Tarik ut dekat muka hampa tu. Hampa tengok lah. Nak murung buat apa. Bulu mata kita. Hak ni tak berat langsung weh. Tak berat. Tak rasa apa. Tu, beza kan kita pakai bulu mata kita. Bulu mata dah pakai mascara. Beza sebelah sini, ya Allah lawanya. Okay, so kita buah sebelah lagi. Tengok mascara dia. Okay, bulu mata Bella ni sebelah sini cantik. Sebelah sini ni memang ketegak. Dia susah nak naik. Bella pun tak tahu siapa. Tapi pakai mascara 1 minute mereka ni okay lah.
tengah mascara Bella pakai sebelah sini tak naik. Dia naik pun tak mau nak elok macam sebelah sini. Sebelah sini kening, bulu mata Bella senang. Sebelah sini susah. Apa dia tak mau nak naik juga. Tu pun okey lah, cantik juga. Tapi itulah sebelah sini lambat sikit daripada sebelah sini. Dia keras sikit. Okey nah. Adjust sikit lagi. Jo, segok dah lah. Aduh, ni natural makeup lah ni Hanim. Kalau tak mau, kalau Bella lah. Sebab Bella kalau natural pun tak kat ni lah. Kalau apa nak natural lagi, kurangkan lagi. Bella memang jenis lagu ni lah. Kalau natural pun tak kat ni lah. Dia tak boleh natural lah. Kan, letup kan mascara ni. Mampus weh, terbalik mampus lelaki tengok. Meletup Bella. Haa, alah. Wuih. Haa, nah, mascara. Wuih. Okay, siap dah yang tu. Okay, so Bella akan pakai last sekali. Okay, step last sekali. Bella tetap akan pakai setting spray. Yang ni favourite nak fix and glow dah habis dah sikit-sikit je. Sebab Bella masuk ke yang ni, aku rasa dah 10 botol dah Bella pakai. Nampak tak? Lawanya sikit, tak lawa sayang. Kulit kat Bella ada parut. Okay, sebab apa pakai setting spray? Okay, bila kita dah habis makeup, muka kita dia macam berdebu sikit. Dia macam ada powder tau. Ha? Yelah, kita letak powder, dia macam ada berdebu sikit. Jadi, bila angin. Bila kita letak, setting spray, dia akan tolong set makeup kita, dia akan lock, dia akan tahan, dia akan duduk cantik. Okay, so apa spray je. Yang ni Bella bagi tahu. Sebab kadang tu bila orang kata, okay, pakai setting spray, apa tak faham pun benda apa, kenapa, kena pakai. Sebab tu Kak Bella selalu cerita, benda apa yang Kak Bella pakai, Kak Bella akan habak. Sebab apa pakai, sebab apa pakai. Kadang bila habak saja orang tak faham. Okay, spray. Okay, spray. Nah, bagi dia ni. Okay, letak. So, Allah, tudung aku habis. Sebab nak habis, sebab apa? Sebab dia nak habis dah, so dia keluar cicit-cicit dia tu. Okay, tengok. Okay, so dia akan meresap lah, dia akan tolong apa tu, pak. Cantik. Tekan link kat bawah lah, RM29 saya siapa nak beli. Haa, kaji kelawak. Wuih, terbang abang, oi, terbang. Haa, makeup simple je. Ha. Walaupun dia banyak-banyak kita pakai tu sebab kita nak pakai bagi tahan lama. Tak ada apa pun. Tudung ni pakai dia lah. Itu kan. Ayuh, mah aku tengok. Nak? Kentut dah pun. Makeup tengok orang nak kentut pula. Okay. So, siapa yang nak nak try makeup, cubalah. Tak ada masalah. Kadang memang masa mula kita tak reti. Angin. Okay, siapa yang tak reti mula-mula, Kak Bella bang. Lama-lama boleh. Pelan-pelan. Sungguh bukan macam Medan masih. Pelan-pelan, Kak Bella kata, insyaAllah boleh. Kita makeup bukan sebab kita nak impress orang. Kita makeup bukan sebab kita nak... kata apa, nak menunjuk lagu mana dok. Kak Bella habang betul kat ampah kita, cuma nak segok kita, nak bagi confident kita. Cayalah dengan makeup ni. Kalau kata kita yang mana yang rasa tak confident, insyaAllah confident. Sebab Kak Bella sendiri kalau tak makeup, bukan kata tak mau nak sembang orang, okey. Tapi bila kita makeup ni, dia macam dia lagi seronok sebenarnya. Sebab kita boleh, orang kata pun kita tahu, rupanya kalau kita makeup ni ada juga rupa segok sikit tu. Jadi dengan makeup ni insyaAllah boleh lah apa kita kata, boost kita punya confident level. Okay, so terima kasih banyak-banyak siapa yang tengok dari awal. InsyaAllah gunakanlah apa yang Bella bagi, apa yang Bella habak ni, orang kata apa, dengan baik kan. Kita makeup jangan takut, jangan risau. Nah, InsyaAllah Kak Bella kata boleh. Jangan takut. Kadang buat sekali tak jadi, kening tak jadi, hidung tak jadi, eyeliner tak jadi, mulut pikuk lain, pipi tak ada naik duduk atas dahi. So orang kata apa, jangan putus asa. Okay, apa, thank you so much. Bella ucapkan I love you guys. Okay, I love you.